Tangsi, benang semua ada dalam tu. Oh, selamat skru tu dah. Tak merata. Cari merata mulilau lah ni. Dalam duduk lah. Duduk lambek. Oh, bunyi. Ini view pump yang tu. View pump bawa kedai ya. Kakak okey kan noh. Okey, siap dah. Ni je duduk dengan Rani, kira Rani lama okey. Okey, assalamualaikum. Selamat petang, jumpa lagi kita ni Okey, kita minggu ni cuti seminggu sebab yang laju dah saya kan. Jadi hari ni konten kita tak ada apa pun, konten nak pergi buat boat lah, boat nombor 3 tu. Boat nombor 3 tu. Jadi kita ada kaki ya. Kaki kita beli ni, kaki lama kita. Tak tunjuk kat bawah. Hari ni kita nak pergi buat pemasangan kaki lah. Kaki yang hari tu patah, syak patah tu kan. Jadi lama kak boat di Thailand. Last kita buat video tu tak tahu berapa bulan, tapi memang berbulan-bulan lah, memang lama buat di Thailand. Tak tahu boleh start ke tak tahu apa. Tapi ni tak ada masalah apa, tapi apa saat kita test lah. Hari ni konten kita nak baik pulih boat nombor 3. Ada pemudahkan urusan kami ni, hak berjalan insya-Allah. Tak payah main, kita akan suruh pemain pasang lah. Okey, jom tak masa kita gerak pelan-pelan ke JT dan Cangkak je, gerak pelan-pelan jom. Dan ni yang tunjuk gambar. Okey, ni azan dah pun. Okey, yang ni kaki hitam ni saya beli second hand 3,500 kat 4,000 kot lah. Sebab nak pakai duit. Mungkin dia betul scrap dia punya enjin. Saya beli kaki ni. Yang ni kaki lama saya. Kaki dah semua saya ada kipas ni. Yang patah syak kan. Ni patah bawah. Dia patah kat sini. Ni batang syak ni lah. Batang syak ni baru RM5,060. Baru RM5,060. Kalau pokok upah pasang pun semua dekat RM6,000 lebih. Jadi kita beli yang ni RM3,000 lebih. Kat RM4,000 lah. RM3,000 lebih kat RM4,000. Cuma tak payah RM800 ni. Jadi apa? Alhamdulillah kita boleh pasang lah. Tak tahu, tapi nak tengok condition nampak okey lagi. Nampak condition enjin ni semua okey lagi. Tak tahu, takut ada masuk ayak ke apa. Kita check buka lah. Buka apa minyak gearbox apa semua kita akan buka lah. Kita akan buka balik apa kipas apa semua kita akan masuk kat sini. Kipas tu yang pelapis apa? Penapis takut habuk masuk kan. Kita akan buka semua masuk dalam ni. Jadi jom kita dah set up apa semua barang-barang semua dah masuk dah, bateri boot pun dah kita rebus dah. Jadi jom kita gerak pelan-pelan ke JT dan Cangkak jom. Kita berbagai. Okey, hari ni kita dah sampai dah dekat Penggalan. Tengok Pomen tak main lagi. Pomen tak main, kita main awal tak apalah. Nak set up boot saya, nak main boot depan ni lah. Depan JT ni senang lepas nak buat kerja. Jadi kalau pergi sana panas. Panas pun ni. Panas, dia punya berkuat lain macam pun ni. Jadi jom kita buat club boot, kita main depan ni. Lepas tu kita buat pelan-pelan kayuh lah. Pelan-pelan kayuh je.
Okey, dan ni boot kita buat main sini dah. Boot nombor 3. Boot main ni dah. Berapa lama dah boot ni tak jalan. Boot tengok orang cat pun jadi Apa ingat 6 bulan 7 bulan tak jalan. Bumbung pun jadi teruk lah. Bumbung kita akan buat esok kalau susah. Tengok kita akan pasang kaki dulu enjin. Ya, enjin tak ada kaki. Sat kita akan buat ni, tunggu Pomen mai. Pomen tak mai lagi. Sat kita dah main boot depan ni dah. Bagi lepas senang buat kerja. Jadi tunggu Pomen mai lah. Pomen mai. Sat Pomen mai, kita akan tengoklah pasang kaki ni. Kaki yang kita bawa ni. Kaki yang kita bawa ni. InsyaAllah tak ada apa-apa. Harap tak ada apa lah kaki ni. Takut kan, takut kipas hayang. Tapi tak apa, kalau kipas hayang problem, kita boleh buka ambil ni. Yang ni elok ni, baru tukang kipas hayang ni. Takut kipas hayang problem ke apa, kita tak tahu. Nanti pasang dulu baru tahu. Start, saya tengok hayang dah keluar ke macam mana ke. First nak tengok dulu dalam ni, minyak enjin tu. Minyak gear. Ikut minyak gear dia ada masuk hayang pun kan, kita tak tahu. Saya kita buka dah, so pun memel tu. Di sana kita nak pasang dah. Tu kaki. Tak lagi. Tunggu hang aku nak buka ni. Spanner skru dia boleh tak bawa. Spanner aku bawa. Gam. Oh, gam ni gam ah. Ha? Ya, bukan ini ya. Gam ni kan. Jangan nak pakai jaket tu ya. Pakai terus kata. Try tengok, nak tengok. Okey. Terima kasih. Nak ni tengah-tengah noh. Tengah-tengah belah sini ni kita settle noh. Tak boleh clear ni dulu. Ni tengah ni. Tu yang beli dekat Kulin. Ini lama dah. Patuh tu. Ni tak boleh try in apa tak boleh. Kalau member nak gearbox, nak beli gearbox pecah apa, ini boleh pakai. Body tu kadang-kadang setengah body tu pecah apa kan. Kita boleh pakai. Nanti Nak tengok cepat. Cepat ni. Kalau buka-buka ni holding luar boleh pakai. Kita gearbox. Ketiga set ni boleh pakai. Set. Gearbox tak ada masalah apa, tapi tak tahulah kan, di impact putih tu kan. Takut impact tu yang gearbox kacau. Tan rumah tak buka Oh tu Tan tadi baru nak tanya hang, Tan mana bila mah? Oh dia kerja belah sana. Tengok pergi robot pun Pomen tinggal 2 orang, 3 orang lepas eh. Dia ramai yang leleh semua, ada mana? Semua banyak buat kerja luang tu. Anak siapa anak hang? Nak Tan. Oh, kecil je lah. Umur Salim ni lah. Tak boleh buat balik lambat-lambat dah ha. Tangsi benang semua ada dalam tu. Tapi kalau biar lama-lama dia makan tu no. Satu ada ayam lagi. Biar lama-lama. Okey.
Tengok. Oh, selamat skru dua dah. Tak merata. Cari merata mulila lah. Dah lah duduk lah. Duduk dalam beg, ada beg kecil tu. Sip baik. Alhamdulillah boleh pasang. Boleh tak lagi? Tanya yang duduk naik, duduk tinggi. Kau tinggal ni lagi kita buat tu. Kita ikat ni. Pancuk dah, dia kena main dah masuk lah. Okey lah. Oh masuk ha. Ni kunci. Bismillah lu, bismillah. Apa lama tak start. Baik tak bunyi? Bunyi apa? Dia tak bunyi pula dah. Oh, bunyi. Han tengok. Apa pula dah dia? Oh, lama tak start ni. Bunyi alarm pula dah.
fuel pump tak jalan. Dia tak sejuk tik tu kan. Fuel pump tak jalan pula dah. Pump dia sumbat punya pump. Dah motor tak jalan je. Kan lama tak start. Lama tak start tu. Motor fuel pump pula. Oh, mula banyak dah tu. Baca-baca apa sikit ha. Baca-baca. Tolonglah fuel pump. Jalan ke? Dia kalau ingat kalau boleh running tu dia jalan lagi urut tau. Tu lah kalau dia berani pun. Tu yang bunyi tu sebab dia bagi tahu fuel pump tak jalan tu. Dia ikut lampu dia. Buang. Macam ayam ni. Tu ayam tu. Oh anak ayam tu. Aduh, dia motor pula dah. Dia memang dia jam terus tu. Yang tu dari bawah. Tak boleh buat dia repair tadi. Bawah itu start go. Ni no. Tak banyak. Tak start tu dah tergental lama. Ha? On switch dia bagi tinggal pergi pump di sini, bagi kunci dia. Pergi jalan tu. Ni melekat terus ni tu. Dia tak boleh repair apa motor ni. Seketui terus tu. Makan modal juga. Dia tak boleh buat direct bagi start tak boleh. Oh tak boleh, dia kunci mau pergi pump minta on switch. Minyak tu sejuk masuk oi. Pipe masuk oi tu radiator apa semua. Oh. Aku minta buat direct tadi bukan macam tusuk tak apa buat direct. Saya pakai kipas tu. Ni lah tu. Dia kena pakai ni kot tu. Tak boleh pula. Fuel pump pula. Dah kaki pasang dah. Minyak isi dah. Fuel pump pula makan malam ni buat je. Fuel pump. Tu macam mana? Ha? Tu macam mana? Tak ada fuel pump kat second hand kat kedai? Oh, housing dekat Robert ah. Ni kena fuel pump lah. Dia dah boleh start dah. Fuel pump lah tau. Kena buat main fuel pump second hand kat try test nak kena running. Hei, lama sangat. Ada dia lah. Ditukun dah. Ingat tak ada tuan. Ingat tak ada tuan lah. Dia kata ingat tak ada tuan. Tukun lah pun. Punya tuan main tuntut balik. Aduh, minta tan kita nak tarik ni. Ayam kering. Tan tarik apa? Habuan. Satu. Dah kaki dah. Fuel pump pula. Apa esok? Hang buat main fuel pump tu kita test tengok lah. Kita try running tak. InsyaAllah esok kalau kata running okey, fuel pump lah.
Cukup dah barang semua okey dah. Ni ayak ni dengan roti ni. Ni ayak dengan roti. Aku beli berlambuk ayak dengan roti. Boleh atas. Tak aku ni aku simpan but kat. Tu minyak pergi tu. Enggak apa yang simpan ni. Aku simpan. Jadi bateri cabut lah. Cabut ah. Dia nak cabut bateri. Biar ni ah. Takut kong. Apa yang jalan? Takut but jalan ni ri. Aha, sebab dia lama tak jalan kan. Okey. A few moments later. Okey, assalamualaikum. Selamat petang. Jumpa lagi kita ni. Kita akan sambung 4 semalam lah. Kita akan sambung buat satu video semalam. Dah malam dah. Lepas tu bila kita dah pasang kaki pun semua, fuel pump dah rosak. Jadi hari ni janji dengan Pomen, dia buat main fuel pump kat kedai. Dia kata try pasang lah sebab dia nak settle kaki dulu. Dia nak tengok performa kaki dulu, tengok macam mana. Sebab nak pergi running jalan, nak tengok ayang dia macam mana keluar ke tak. Lepas tu dah settle tu baru kita settle fuel pump lah satu-satu. Ni tak tahu lagi buat main fuel pump apa pula lepas ni. Dah lah ni kita dah sampai Bengkalan, tunggu sekejap Pomen main. Jadi kita akan buat pelan-pelan gayuh lah. Semalam tak habis. Terus parking boot dengan nyamuk lamuk malam. Dah semalam kan. Jadi hari ni dah sambung, hari ni bulan 4 lah. Jadi insya-Allah saya dia bermain fuel pump, harap tak ada apa dah yang ni lah yang rosak lah. Harap boleh berjalan insya-Allah. Okey, saya tunggu Pomen, kita buat pelan-pelan gayuh. Pomen buat enjin. Baik. Weh, fuel pump aku bawa tak? Habis? Fuel pump bawa? Ha? Fuel pump? Jangan. Buat di mana? Tak apa, aku biasa pergi pasang sat test. Weh, ni bateri dah ni. Sekali bateri ya? Oh. Kita kerang. Lewat. Senang pakai tu. Enjin ni dengan enjin merah, lain ni merah tu apa? Ni yang ni okey lagi lah. Power dah. Bang ni. Ha? Bang ah. Bang tak tahu boleh nak rambut dulu aku. Mana tempat dia buat tu? Tak tahu dia. Belum. Tok stay ya. Memang senang tapi
Tunggu Yang ni kalau buka 4 batang pun dia pun ingat 2,000 lah. 4 batang lah. Kalau enjin gegang. Yang aluminium Hmm. 90 pun original tahu apa? Sebelah 600. Sudah sebelah 600 ya. Dipasang kat Zul anda satu apa? Dua 600. 2,600 kat dia dulu. Buka 44 tu oi. Ini 90 dah. Ni dah lama tu, ini lama tu. Orang panggil apa yang tu? Mounting ah. Moting. Tanya AJ Mercury tu 1,700 Dua 2,400 Pui. Dia kata pula yang mana tak rosak yang tukang. Hmm. Kat tu bila dah buka tanya Zul kata benda tu kalau mai ada cok Mercury memanglah. Yalah. Mahal. Padahal bus tu sama ada jual. Sama kan. Dia adalah hak lapik aluminium ni kan. Okey, dah ni Pomen dah buat, dah pasang habis dah enjin tu. Jadi dah ni kita ada hanyut pun bot kita. Bot kita yang semalam yang tak siap tu. Kita ni duduk tengah panyuk ni. Panyuk nak ke depan lah. Sebab depa nak tukar, nak try fuel pump kan, nak try running kan. Okey, harap tak ada apa lah lepas ni. Tak ada apa. Tak risau lah lagi dia pasang fuel pump benda lain pula kan. InsyaAllah tak ada apa. Jom kita hanyut pelan-pelan. Okey, belah dapat berapa knot Alim. Lim. Dapat berapa knot? Berapa knot? 27 ah. Injin 100, tadi pakai 60 fiber tu, tukar injin 100, 27 knot. Dia 24 knot, 23 knot ya. Sat ni 2 biji ke. Yang ni atau nak kunci enjin kot, enjin loose, nak enjin loose. Yang ni yang fuel pump lah kita punya. Sat. Ni apa tengok bumbung teruk dah, bumbung ni. Nak kena buat ni, bumbung ni. Nak kena buat teruk dah, biar lama sangat sampai kaput dah tu dah. Kaput goyang lah semua. Kita tukar kayu. Tak, kita buat settle enjin tu, Ini fuel pump yang tu. Fuel pump buat kedai ya. Kakak okey kan tu. Kakak tak ada apa masalah lah fuel pump. Malah hang bagi dah sepanjang hidup aku kan. Aku cari mana. Tu lah mana pi utak mana dah. Tak depan ni sepanjang hidup ulam. Tak ada kok.
Ramai dah, nyamuk ramai dah. Pam kita buka dah. Masuk pam kedai. Bismillah. Bunyi kan? Cari. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh start. Bunyi tu kan? Oh, hidup. Ayam. Lambat pula ayam. Ha? Sumbat. Sumbat ah. Tutup kan tu? Okey lah, tak apa. Tan, lampu ada tangsi kasang tak? Satu boleh apa? Okey ya. Elok, ini tak ada apa. Tak ada rosak apa, cuma tapi tu lah masalah patah syak tu lah. Ini tak ada rosak apa, elok. Ha? Ya, okey ya. No, dia semua okey, tak ada masalah apa kan? Dia pump kan. Gear pun nak try. Kat gear tu try tengok. Nak tengok kaki tengok okey ke tak. Cip, angin nak pakai? Tak pakai. Okey, siap dah. Enjin duduk dengan Rani, Rani lama akid. Enjin Rani lama akid. Ketik ni boleh jalan tapi pupam lah. Pupam ni kedai melu, saja nak try running lah. Nanti pupam kita ni. Nanti kita pupam fikir lain. Settle ni kaki tu. Settle kaki tu. Nak boleh start pun. Nak boleh. Spotlight tu boleh pakai kan? Ha? Tak kali spotlight lah. Ni alhamdulillah settle dah kita punya 2 hari. Masuk ni hari ketiga. Hari 3 tadi saya pergi nak service apa? Fuel pump tu alhamdulillah hari pertama kita pasang fuel pump problem. Tak boleh nak start enjin, kaki tak tahu nak tengok dan kita dah pasang hari pertama. Lepas tu hari kedua kita dah buat fuel pump. Kita pasang fuel pump dah okey dah. Ayat tak keluar. Lepas tu kita buat komen dia modify apa? Bukan modify lah, dia jahit sikit ayat keluar, ayat pancuk keluar. Lepas tu ayat dah keluar dah. Lepas tu dah fuel pump okey. Lah ni kita cerita dah fuel pump ni lah. Ni fuel pump ni. Fuel pump ni yang seketui ni. Seketui ni fuel pump ni saya punya motor dah jam, dalam jam. Mungkin boleh pergi servis. Kalau nak beli baru 3,000 lebih. Fuel pump ni kalau beli baru 3,000 lebih. Jadi tengok saya pergi servis ke ataupun kita pergi cari second hand ke macam mana ke keadaan. Boot tu akan boleh jalan lah, insya-Allah dalam minggu depan kita boleh jalan lah boot nombor 3 tu. Tak ada masalah apa, cuma tak jalan lama. Itu kaki shark putih. Shark tu nak beli baru RM5,060. Daripada saya beli baru tu, biar kita tunggu Ustaz sabar, Ustaz mesti ada orang nak jual. Alhamdulillah ada orang nak jual. Dia nak pakai duit, mungkin boot dia tu dah rosak teruk. Dia nak pecah barang lah. Dia jual kaki saya 3,000 lebih kat 4,000 lah. Jadi saya sit tandus ke dia lah sebab saya dapat sekaki satu apa. Seketui kan. Lepas tu dah buat pasang-pasang semua, fuel pump tu sebab dia tak jalan lama, boot tak start lama, fuel pump tak jalan, dia mungkin melekat ke apa, tak boleh free tak tahu.
Jadi saya akan buat free service. InsyaAllah kalau buat free service, kalau buat okey boleh pakai lah, tak okey kita beli, carilah yang scan-scan ke mana yang enjin yang member apa. Saya punya tu member tu dia nak jual ke kan, dia sebab dia pecah barang, kalau nak jual ke fuel pump dia, jadi kita belilah. Bot tu insya-Allah bot nombor 3 akan jalan beroperasi balik seperti biasalah insya-Allah. nak boleh berjalan pun sebab kita bot ni dia tak boleh biar lama tak start. Kurang-kurang kita kena 2 minggu sekali start ataupun seminggu sekali start bagi running kan. Bila tak running macam tu lah, dia ada macam-macam masalah. Padahal masalah dia kaki tu bila kita dah start tu macam masalah. Tapi alhamdulillah settle dah semua bot tu. Jadi ni hari ketiga lah, 3 hari buat kerja tu. Patutnya hari ni ada trip. Saya ada trip. Buat gang tu betul hari ni hujan seharian. Jadi lepas tu minta postpone pi ke hari Isnin kot. InsyaAllah Isnin dia akan naik bot nombor 2 lah. Okey, lah ni tak apa saja untuk konten 2 hari. Kemarin dengan hari ni tu je 3 hari punya konten. Apa jumpa tak malam kan nak cari nak pi mukat mencari. Tengok kalau tengok cuaca ni hujan, boleh hujan, boleh basah. Boleh hujan, takut lagi malam hujan lah. Tengok keadaan kalau tak hujan kita keluar mencari lah. Kalau hujan tak boleh buat apa. Okay, apa jumpa dalam video. Dah sikit juga, tak subscribe juga. Bermalam esok malam jumpa.